Assalamualaikum guys. Selamat datang kembali ke channel saya. Nama saya Muzaini. Di dalam episod kali ini, saya nak sembang-sembang sikit mengenai rear suspension Pajero saya ni, ataupun lebih dikenali dengan leaf spring lah. Leaf spring ni adalah original leaf spring semasa saya beli Pajero dulu, 2007-2008 dulu. Dan ia mengalami banyak perubahan, modification, sebab masa saya ambil mula-mula dulu, saya nak set up Pajero ni untuk off-road yang agak hardcore lah. Saya ubah dia punya leaf spring tu daripada originally bawah XL naik ke atas XL dengan dua tujuan lah. Satu untuk body lifting, so bila saya pindahkan leaf spring tu over XL, saya dapat 3 inci lifting kat belakang. Dan juga satu lagi untuk dapatkan ground clearance di bawah XL tu. Bila dah leaf spring tu atas XL, so bawah tu dah clear lah. Jadi bila kita masuk off-road, tak adalah sangkut-sangkut dengan batu ke apa semua. Along the way, saya masih maintain original leaf spring dia tu. Tapi along the way, last 2 years, 3 years, tak silap 2019, saya decide untuk tukar mode kereta ni daripada off-road hardcore tu kepada overlanding and family camping. So bila family camping, bawa anak, bawa cucu semua bawa family, so kita lebih pentingkan keselesaan lah, riding on road dengan off-road lah. Lagipun kalau family camping dengan overlanding ni, dia tak masuk sangat hardcore off-road tu. Jadi saya tak perlulah sangat clearance bawah tu. So saya revert balik setting leaf spring belakang tu ke original position, which is bawah pada XL lah. Tapi still maintain lagi dengan original leaf spring tu. And then saya juga tambah banyak juga equipment yang tambah untuk overlanding. Rooftop tent. Rooftop tent tu agak berat jugalah, dalam 80 kilo macam tu. Yang ni yang jenis klasiknya. Kalau yang hard shell, aluminium shell tu, itu lagi berat, 100 kilo, 120 kilo. And then saya juga tambah side awning. Mula-mula saya tambah side awning yang ringan sikit lah. Tapi recently saya upgrade kepada freestanding 270 awning. So yang tu agak berat, dalam 23-25 kilo. Dan juga saya ada cargo box. Saya buat cargo box dengan 3 suku inci plywood tu. So cargo box tu juga agak berat lah, dalam 50 kilo, 60 kilo, sebab pakai plywood yang agak tebal lah. Selain daripada tu, equipment saya pun saya tambah. Saya ada freezer, dan juga saya ada solar generator tu yang saya buat sendiri tu pun agak berat juga tu, 15 kilo, 20 kilo juga tu. Dan saya ada 2 drawer equipment yang saya simpan dapur, lepas tu dengan perkakas masak, periuk semua-semua. Saya ada table, saya ada cam bag, 2 cam bag yang saya simpan dalam Pajero ni. Dan juga satu lagi, saya punya tangki air yang belakang seat, in between cargo box dengan seat belakang tu, saya ada tangki air dalam 25 liter. So 25 liter is about lebih kurang dalam 25 kilo jugalah. So total equipment yang saya tambah dekat Pajero ni dah jadi lebih kurang, itu kira dah dalam 400 kilo. Dan equipment ni semua saya simpan full time dalam Pajero. Saya bawa balik daripada camping pun saya tak bawa keluar, memang simpan dalam ni. Saya cuma bawa keluar maybe saya punya freezer je, sebab ada makanan basah.
Yang lainnya semua simpan dalam Pajero. Jadi weight 400 kilo tu is acting constantly dekat dia punya leaf spring tu. So lama-lama leaf spring tu dah jadi macam lembut, very soft. So bila kita bawa pun boleh rasa lah dia punya kelembutan dia tu. So kalau tengok dia punya spring tu sepatutnya ada U shape, tapi saya punya spring ni dah jadi flat lah. Jadi rasanya masa saya untuk upgrade ataupun tukar dia punya leaf spring pun is high time lah. So saya ada beberapa option. Salah satu dia aftermarket punya leaf spring lah, Ironman, Tough Dog. Tapi option ni agak mahal lah, at least 2-3 ribu, maybe 4 ribu untuk tukar satu set tu. So second option saya beli brand new Pajero original punya leaf spring dan tukar semualah. Itu pun agak mahal juga. Itu lagi saya tanya dalam dekat 2,000 juga kot, 1,000 lebih macam tu kot, untuk sepasang tu campur upah semua-semua. The next option yang saya ada, saya cuma tukar 2 atau 1 bilah leaf spring tu yang ada original sekarang ni. Saya buka dan tukar 1 sebab sekarang ni dia punya leaf spring tu ada 5 keping. So and then dia agak nipis sebab original Pajero dulu. So saya boleh cari yang brand new punya leaf spring sebatang atau 2 batang yang agak tebal. Sebab saya tak nak tambah sebatang lagi leaf spring to the original yang ada sekarang. Saya takut nanti bila tambah terlebih dia punya keanjalan dia tu dah jadi keras bila riding lah. So agak tak selesa. So semalam cari saya jumpa satu kedai di Bandar Baru Salak Tinggi tu, workshop yang Panjang Auto Service tu. Yang ni saya selalu repair kereta saya lah. Bila bertanya semalam, dia kata dia boleh tukar, tak ada masalah. Dia boleh cari leaf spring yang agak tebal sikit, maybe 2 batang ataupun tengok macam mana. Dia akan try tukar dulu sebatang, tengok dia. Kalau tak cukup, dia akan tambah lagi sebatang. So maknanya 5 keping leaf spring tu di maintain, tapi saya tambah yang lebih tebal untuk compensate dengan weight yang saya tambah di Pajero tu. So semalam dah pergi kedai Panjang Auto tu, dah suruh dia order. Jadi hari ni saya akan hantar Pajero. Mungkin Pajero tu dia kata at least hari kena tinggal untuk dia tukar semua-semua tu. So jom kita ke Bandar Baru Salak Tinggi. Okey, dah sampai kedai Panjang. So, jom kita masuk, tanya Panjang. Leaf spring yang order semalam tu dah sampai belum? Yang leaf spring dah ada kah? Spring mau ukur lah. Mau ukur? Mau ukur tu spring mau ukur. Okey lah. Mesti mau buka kula dia tanya saya. Okey lah. Mesti mau buka. Hari ni tak bisa ni lah. Tak apa. 2 hari ke 3 hari pun tak apa. Okey lah. 2 hari 3 hari tak apa lah.
Alright, Pajero dah ada atas jet. Panjang kata tadi kena ukur dulu baru boleh order dia punya leaf spring. So dia akan buka dulu ni and then ukur and then baru order. Hari ni order mungkin besok baru sampai. So mungkin lusa baru siap lah. Tak apa, saya tinggal 2-3 hari kat kedai panjang ni and then dia ambil bila dah siap lah. So ok, jumpa lagi selepas siap nanti. Ok guys, dah ada di Panjang Auto. Actually semalam Pajero dah siap dah, tapi diorang call dalam 7.30 malam tu. So saya kata ambil pagi ni lah. So kita masuk tanya Panjang apa yang dia orang dah buat. So spring tu sama, itu sama spring dia skru semua saya tukar baru. So, tak, spring berapa keping? Spring Dua-dua keping-keping. Yang tebalnya? Tebalnya. So kiri 2 kanan 2. Semalam you cakap buat alignment. Ya, sebab tu spring semua saya tukar. Nanti lama memang saya longgar sikit. So buat alignment sekali lah. Ya. Okay. Okay, Pajero dah siap. So kita pergi test dulu. Lepas tu nanti saya buat sikit review mengenai apa yang diorang dah buat dekat Pajero ni. So jom. Alright, dah try sikit tadi. Rasanya a lot better than before lah. Dah, dia punya lembut tu dah tak ada lah. Quite firm lah, firm. Satu lubang pun ok. So apa yang dia orang buat, dia orang tukar 2 keping spring. And then dulu spring saya tu 9mm tebal. So sekarang ni dah dia tukar jadi 11. Pakai 11mm punya tebal spring. So pakai dia keping. Bila dah spring itu pun quite firm. So bahagian belakang tu dah naik sikit, dalam 1,5 inci ke 2 inci juga naik. Tapi ni tak apa, sebab belakang ni belum ada load lagi. Semua barang-barang camping ni semua saya dah keluarkan. So bila letak barang-barang camping full punya campingnya ni, dia akan turun sikit lah. So bila pergi trip camping and then ada passenger lagi, so belakang tu akan turun sikitnya. So nanti dia akan balance sikit lah dengan yang depan. Cuma dia kata lepas bulan datang balik untuk re-tighten balik skru. Banyak itu ada skru yang longgar. So itu yang ada kadang-kadang ada dengar bunyi tu. So sekarang ni so far bunyi on the road tak ada lah. Cuma kita tunggu masuk off-road nantilah. Okay, rasanya ini saja video untuk kali ini. Diharap video ini informatif, membantu rakan-rakan kalau yang nak set up vehicle anda untuk overlanding. So terima kasih kerana menonton dan sentiasa menyokong channel saya. Kepada yang belum subscribe, appreciate if you could subscribe to the channel. So sehingga kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum.